Okey, tajuk kita ini 12.7 isu kesihatan berkaitan sistem endokrin manusia. Bermula dengan penyakit yang pertama iaitu diabetes mellitus ataupun penyakit kencing manis. Ya, kencing manis. Di mana pesakit diabetes mellitus ni dia tidak menghasilkan insulin yang mencukupi. Tak cukup. Ataupun tidak boleh menggunakan insulin yang dihasilkan. Insulin tu dihasilkan tapi tak boleh digunakan. Dia ada dua perkara. Maksudnya yang kedua tu dihasilkan cukup tapi tak boleh nak guna. Macam itulah, ibarat kita ada duit lah. Duit ada tapi tak boleh nak keluar. Macam mana? Duit ada katakan RM1,000 dalam bank. Tapi tak boleh digunakan sebab tak boleh dikeluarkan. Adalah masalah-masalah tertentu menyebabkan kita tak boleh menggunakan duit itu. Dalam konteks kesihatan kita, insulin itu dirembeskan oleh kelenjar pankreas tetapi tidak boleh digunakan. Itu masalah juga yang menyebabkan aras glukosa dalam darah tinggi. Jadi kita tahulah glukosa ni ialah makanan yang paling ringkas. The simplest food bagi karbohidrat, untuk karbohidrat. Jadi glukosa yang kita ambil ataupun glukosa yang dihasilkan melalui proses pencernaan, sekiranya ianya berlebihan, ianya perlu ditukarkan kepada glikogen. Sepatutnya begitu. Ditukarkan kepada glikogen oleh insulin. Insulin ni sejenis hormon. Hormon yang dirembeskan oleh kelenjar pankreas. Okey, kita dah belajar sebelum ni dalam tajuk sebelum ni. Jadi insulin menukarkan glukosa berlebihan dalam darah kepada glikogen. Tetapi apabila insulin itu berkurangan ataupun kurang dihasilkan atau tidak boleh digunakan, maka glukosa yang berlebihan tadi itu dia akan berkumpul dalam darah. Ya, akan berkumpul dalam kumpulan darah. Maka akibatnya, jadi banyak lagi kesan kita akan bincangkan lepas ni. Maka pesakit tersebut, pesakit yang dikatakan diabetes mellitus ni, dia akan kerap buang air kecil. Dia punya efek dia tu. So, tu tanda-tanda tu. Dan sentiasa berasa haus. Dan rasa macam tak cukup dia air dalam badan. Kemudian rasa kebas pada tapak kaki. Penglihatan dia semakin kabur, mudah letih, dan kalau luka, luka tu lambat sembuh. Biasa dia 3-4 hari sembuh dah. Ini 2 minggu, 3 minggu pun tak baik lagi. Sebaliknya, rembesan berlebihan insulin. Ada pula kes, rembesan berlebihan insulin. Menyebabkan hipoglisemia. Satu keadaan di mana paras glukosa darah yang sangat rendah. Kurang pula. Kalau berlebihan diabetes mellitus, glukosa berlebihan dalam darah. Kalau glukosa kurang dalam darah pula, insulin pula yang berlebihan. Jadi keadaan itu dipanggil sebagai hypoglycemia. Hypo tu rendah. Glisemia tu merujuk kepada aras gula dalam darah. Jadi bila seseorang tu menghadapi ataupun mendapat hipoglisemia, dia akan mudah letih lah. Letih. Letih. Susah tidur pada waktu malam. Pemikiran dia bercelaru. Perasaan dia takut. Ketidakstabilan emosi. Mudah pingsan. Dan sakit kepala. So banyak simptom-simptom yang menunjukkan bahawa seseorang itu telah mengalami hipoglisemia. Jadi adakah hipoglisemia ini sama dengan diabetes mellitus? Jawapannya berbeza. Ia berbeza. Sebab hipoglisemia ini dia merujuk kepada satu simptom yang bertentangan daripada, bukan simptom lah, satu
paras glukosa yang bertentangan dengan paras glukosa bagi diabetes mellitus. Orang yang kencing manis, paras glukosa dia berlebihan dalam darah. Orang yang hypoglycemia, orang yang kurang glukosa dalam darah. Kuantiti insulin yang dihasilkan berlebihan, melebihi daripada keperluan. Itu masalah dia. Ya. Yang kedua iaitu diabetes insipidus. Depan dia diabetes juga. Sebab itu kalau kita jawab soalan yang berkaitan dengan apa penyakit atau isu kesihatan, kita tak boleh sebut diabetes, mendapat penyakit diabetes. Sebab diabetes ni ada jenis dia. Ya, diabetes mellitus ataupun diabetes insipidus. Sangat berbeza. Walaupun depannya sama diabetes. Ya, tapi insipidus ni merujuk kepada apa? Bagi pesakit diabetes insipidus, lobus posterior kelenjar pituitarinya gagal merembeskan hormon ADH. Okey, itu dia. Maknanya bahagian yang gagal menghasilkan hormon ADH, iaitu lobus posterior kelenjar pituitari. Jadi apabila dia gagal ataupun kelenjar pituitari pesakit ini gagal merembeskan hormon ADH, jadi pesakit akan menyingkirkan air kencing yang banyak. Ya, menyingkirkan air kencing yang banyak dan sentiasa berasa haus. Rasa tak cukup air. Tengok, simptom dia tu macam hypoglycemia kan? Tapi beza yang di sini ialah dia berkaitan dengan hormon ADH. Ya, insipidus dia ADH. Hypoglycemia dia hormon insulin juga. Insulin tapi dia berlebihan daripada kuantiti ataupun aras glukosa dalam darah. Aras glukosa dalam darah tu hasil, dihasilkan sedikit. Ya. Jadi berbanding dengan apa tu hormon insulin yang dirembeskan. Tapi diabetes insipidus ni ialah kegagalan kelenjar pituitari untuk merembeskan hormon ADH. Jadi apakah peranan ADH? Sepatutnya ADH ni antara lain dia terlibat dalam penyerapan semula air dalam ginjal. Itu sepatutnya. Penyerapan semula air. Tapi bila ADH ni gagal dirembeskan, ya, maka pesakit yang mengidap penyakit ni lah, dia akan menyingkirkan air kencing yang banyak. Dan apabila itu berlaku, dia sentiasa haus. Ya, sentiasa haus. Oleh sebab kuantiti air yang banyak hilang melalui air kencing, ya, individu tersebut mengalami penyahidratan. Penyahidratan iaitu penyingkiran air secara berleluasa, secara meluas. Dan sekiranya tidak minum air yang cukup setiap hari, maksudnya orang yang mengidap penyakit ni dia kena kerap minum air. Tapi bila kerap minum air, kerap pula dia pergi ke tandas. Dan setiap kali dia pergi ke tandas, dia akan membuang air kencing yang banyak. Ya, jadi itulah masalah diabetes insipidus. Yang ketiga kita nak bincangkan isu kesihatan ialah hypothyroidisma. Hypo tu rendah, ya. Rendah. Thyroid tu bahagian thyroid lah. Thyroid ni bahagian kita punya leher ni. Jadi orang dewasa akan mengalami hypothyroidisme ni sekiranya rembesan tiroksina tidak mencukupi. Isunya ialah hormon tiroksina tu tidak mencukupi. Tapi kalau untuk orang dewasa, kita panggil hypothyroidisme. Ya? Sekiranya rembesan tiroksina tidak mencukupi, dia akan dapat penyakit ni. Apa simptom dia? Simptom termasuklah kadar nyutan jantung dia perlahan. Sesuai dengan nama hypo. Hypo tu maksudnya rendah. Amat sensitif terhadap kesejukan. Sensitif kepada kesejukan. Letih.
Berat badan yang mudah meningkat. Berat badan yang mudah meningkat. Inilah simptom-simptom dia. Kalau kita tengok raut muka dia, seperti dalam foto 12.4, ya, rambut dia kering, kasar dan sedikit, bulu kening sedikit, edema. Edema tu bengkakkan, bengkakkan pada tisu. Disebabkan oleh pengumpulan bendali limfa. Kulit kering ataupun kembung. Itu antara keadaan yang dapat dilihat pada bahagian muka seseorang yang mengalami hypothyroidism. Hypo artinya dia punya hormon tiroksina kurang, ya, ataupun tidak mencukupi. Itu hypo. Bagaimana dengan yang keempat, itu hyperthyroidism. Hyper. Hyper artinya tinggi lah. Hyper. Tadi hypo, ini hyper. Hyperthyroidism merujuk kepada keadaan yang berlaku sekiranya rembesan tiroksina terlalu banyak. Ini terlalu banyak pula. Dia macam berlebihan lah. Simptom termasuklah perpeluhan secara berlebihan, tidak tahan panas, kerap buang air besar, takut, kadar denyutan jantung cepat dan mudah kehilangan berat badan. Ya, kadang-kadang kelenjar tiroid akan membesar 2 hingga 3 kali lebih besar daripada saiz asal. So kita nampak, ya, ada benjolan pada bahagian leher individu yang mengalami hyperthyroidism. Okay, hyperthyroidism. Sebabkan oleh apa? Rembesan tiroksina yang berlebihan ataupun yang terlalu banyak. Kalau ada soalan boleh tanya, ya. Baik, yang seterusnya kita tengok kegergasian. Tengok gambar foto antara dua ni, ya. Tengok dari segi tangan dia, dari segi tubuh badan dia. Jadi apakah masalah bagi kegergasian? Nama pun kegergasian, gergasi. Maknanya rembesan hormon pertumbuhan, GH, growth hormone, berlebihan. Ya? Sewaktu usia kanak-kanak menyebabkan kegergasian, iaitu satu keadaan yang dicirikan oleh pemanjangan tulang yang abnormal. Jadi individu ni dia membesar sehingga menjadi sangat tinggi, ya, sangat tinggi. Kalau tengok pada gambar foto ni, ya, individu yang bernama Sultan Kosen. Inilah Sultan Kosen, ya. Yang mempunyai ketinggian 2.47 meter, ya. 2.47, sedangkan yang normal bagi kita ialah 155, 160. Kalau orang Asia ni biasanya 165 cm, ya. Dia ni 247 cm. Persamaan dengan 2.47 meter. Jadi sangat tinggi. Dan menjadi lelaki yang ataupun orang yang paling tinggi di dunia. Kemudian lawan kepada kegergasian adalah kekerdilan. Kekerdilan lawan kepada hormon GH lah, ya. Tadi berlebihan. So maknanya sekarang ni kekurangan rembesan hormon pertumbuhan. Kekurangan, ya. Semasa pembesaran ataupun semasa tempoh pembesaran tu yang melambatkan pertumbuhan tulang dan mengakibatkan satu keadaan yang disebut sebagai kekerdilan. Organ juga gagal berkembang dan nisbah bahagian badan kekal seperti kanak-kanak. Kalau kita lihat, ya, orang ni dah tua dah ni. Tetapi ketinggiannya hanyalah sifar 0.55 meter ataupun 55 sentimeter sahaja. Jadi dikatakan sebagai kekerdilan, ya. Baik, jadi selesai, habis berkaitan dengan 12.7. Jadi sekarang kita tengok praktis formatif. Kita tengok kalau boleh buat, awak boleh buat, ya. Awak jawab teruslah dalam buku, ya, dan hantar. Waktu menyebabkan penyakit diabetes insipidus, okay, ada dua simptom dalamnya. Ada goiter ialah penyakit
yang menyebabkan pembesaran kelenjar tiroid. Ini goiter ya. Goiter. Jadi pendapat anda, mengapakah pesakit goiter digalakkan makan makanan laut? Ah, jadi ini boleh carilah ni. Apa yang specialnya makanan laut ni? Jadi apa yang perlu? Makanan laut yang mana? Ketam ke, udang ke, kerang ke, sotong ke? Apa bahan yang ada di dalam ataupun kita kata mineral yang terdapat di dalam makanan laut tersebut sehingga ianya digalakkanlah dimakan oleh pesakit goiter. Ya. Pesakit goiter. Kemudian cadangkan rawatan untuk kanak-kanak yang terbantut pertumbuhan akibat kekurangan hormon pertumbuhan. Jadi apakah cadangan rawatan dia? Ini kena Google lah ya. Cadangan rawatan ni. Okey. Habis bab 12. Ada soalan? Jadi apa yang kita telah belajar dalam bab 12? Kita telah belajar daripada awal iaitu koordinasi dan gerak balas yang terdiri daripada rangsangan, reseptor, proses integrasi, efektor, gerak balas. Kemudian kita belajar sistem saraf. Ya, kita belajar sistem saraf pusat. Mana sistem saraf pusat mengintegrasikan maklumat dan menghantar gerak balas kepada efektor melalui neuron motor. Ya. Jadi sistem saraf terdiri daripada otak dan saraf tunjang. Kemudian kita juga belajar sistem saraf periferi. Jadi sistem saraf periferi ini dia merangkaikan reseptor deria dan efektor kepada sistem saraf pusat. Reseptor deria terdiri daripada kemoreseptor, mekanoreseptor, fotoreseptor, termoreseptor, baroreseptor dan juga nosiseptor. Ya. Kemoreseptor ni fungsi dia mengesan bahan kimia. Mekanoreseptor mengesan rangsangan sentuhan dan juga tekanan. Fotoreseptor mengesan cahaya. Termoreseptor mengesan perubahan suhu. Baroreseptor mengesan perubahan tekanan. Dan nosiseptor mengesan kesakitan. Kemudian sistem saraf soma, ya, sistem saraf soma yang mengawal tindakan terkawal. Sistem saraf autonomi mengawal tindakan luar kawal. Kemudian kita belajar neuron dan sinaps yang terdiri daripada neuron deria, neuron keganti dan juga neuron motor. Okey. Kemudian kita belajar jenis tindakan. Jenis tindakan dibahagi kepada dua iaitu tindakan terkawal dan tindakan luar kawal. Tindakan terkawal ialah tindakan yang kita sedari dan dilakukan mengikut kehendak kita. Manakala tindakan luar kawal ialah tindakan yang berlaku secara automatik dan melibatkan sistem saraf autonomi dan dikawal oleh medula oblongata. Kemudian kita belajar sistem endokrin. Sorry, sebelum kita endokrin itu, isu kesihatan yang berkaitan dengan sistem saraf manusia. Ya. Iaitu, kita belajar penyakit sklerosis berganda, penyakit Alzheimer, Parkinson, Lou Gehrig ataupun amyotrophic lateral sclerosis ALS, attention deficit hyperactivity disorder ADHD, autism, autisma, lumpuh otak, cerebral palsy dan juga epilepsi. So di situ ada 10 ya. 10 isu kesihatan berkaitan dengan sistem saraf manusia. Kemudian kita belajar sistem endokrin. Di mana sistem endokrin ni kita belajar kelenjar endokrin. Kemudian hormon, pelibatan sistem saraf dan sistem endokrin dalam situasi cemas. Dan kita buat perbandingan dan perbezaan antara sistem saraf dengan sistem endokrin.
Dan yang terakhir baru sebentar tadi, kita belajar isu kesihatan berkaitan dengan sistem endokrin manusia, iaitu berkaitan dengan kekerdilan, kekerasian, hipotiroidisme, hipotiroidisme, diabetes mellitus dan juga diabetes insipidus. Ya, selesai. Habis. Itulah yang kita pelajari bab 12. Nanti bolehlah buat praktis mati 12. Ya. Boleh buat dan hantar. So sekarang ni saya nak masuk terus pergi kepada bab 13. Ya, nak pergi terus kepada bab 13. Tak nak buang masa. Bab 13 tajuk dia iaitu homeostasis dan sistem urinari manusia. Ya. Sistem urinari. Urinari ni maksudnya sistem ginjal kita. Ya, daripada ginjal kemudian kita punya pundi kencing. Semua itulah yang berkaitan dengan ginjal dan juga pundi kencing. Jadi kita nak tengok apakah perkaitan dengan kita belajar diabetes insipidus, iaitu kegagalan hormon ADH dirembeskan oleh kelenjar pituitari boleh menyebabkan kegagalan ginjal. Ya, kegagalan ginjal. Jadi dalam bab 13 ini juga kita akan belajar apakah maksud homeostasis. Kemudian bagaimana suhu badan, aras gula dalam darah, tekanan separa karbon dioksida dan juga tekanan darah dikawal atur dalam badan kita. Kemudian kena tengok apa struktur, bagaimana struktur dan juga fungsi ginjal. Kemudian bagaimana air kencing ni terbentuk. Kemudian bagaimana swab balik negatif dalam mekanisme homeostasis berlaku. Dan apakah isu kesihatan yang berkaitan dengan sistem urinari. So dalam bab 13 ni kita ada tiga subtopik, iaitu yang pertama homeostasis, iaitu 13.1. Kemudian kita ada 13.2 sistem urinari, dan yang ketiga isu kesihatan yang berkaitan dengan urinari, ya. Jadi dalam bab 13 ni iaitu 13.1 kita akan lihat secara detail bagaimana homeostasis tu, ya, yang melibatkan empat keadaan ataupun empat konsep homeostasis ni, iaitu suhu badan, bagaimana tubuh badan kita ni mengawal suhu badan, aras gula dalam darah, tekanan osmosis darah, tekanan separa karbon oksida dan juga tekanan darah. Kita tengok 13.1. Apakah yang dimasukkan dengan homeostasis? Ingat perkataan home. Home rumah. Ya, rumah. Rumah ataupun kediaman. Ya. Jadi di situ kita duduk situ. Rumah ni tempat kita tinggal. Tempat yang mestilah selesa. Ya, tempat rumah kita tu mestilah yang paling menyamankan. Kita ambil begitulah dari segi adilnya. Adilnya begitu. Jadi bila kita nak beri maksud dia, kita kena ingat iaitu pengawal aturan faktor fizikal dan faktor kimia persekitaran dalam julat yang normal. Ini penting. Dalam julat yang normal ataupun pada julat yang normal. Supaya apa? Supaya sel ni berfungsi dalam keadaan yang optimum. Ya. Itu homeostasis. Homeostasis ataupun homeostasis. Jadi nak mengekalkan tu, kan? Nak mengekalkan mana bagaimana tubuh badan kita ni, ya, mengekalkan keseimbangan badan kita. Sama ada dari segi suhu badan, kita bincang empat perkara lah yang kita sebut tadi. Suhu badan, kemudian aras gula dalam darah, kan, kemudian dari segi tekanan separa karbon dioksida, okay, itu contohlah
mana keadaan persekitaran yang hendak dikekalkan dan tekanan darah supaya maintain, ya, supaya kita tidak kena penyakit. Itu matlamat dia. Supaya kita tak dapat penyakit. Badan kita sentiasa sihat. Jadi homeostasis ini satu pengawal aturan faktor fizikal. Apa itu faktor fizikal? Dan juga faktor kimia. Apa itu faktor kimia? Supaya apa? Supaya sel badan kita ni berfungsi pada julat yang normal. Ataupun pada keadaan yang optimum, yang terbaik. Tidak kekurangan atau tidak berlebihan. Jadi faktor fizikal dan faktor kimia merujuk kepada beberapa perkara. Ya. Kita lihat dulu faktor fizikal. Faktor fizikal yang perlu dikawal atur ialah suhu. Tekanan osmosis darah dan juga tekanan darah. So ada tiga. Suhu, tekanan osmosis darah dan tekanan darah. Blood pressure. Manakala kandungan bahan kimia ataupun faktor kimia yang perlu dikawal atur ialah nilai pH. pH darah lah. Kepekatan garam mineral dan juga kepekatan gula darah. So ada tiga juga. Tiga juga kat situ. Jadi totalnya ada enam. Jadi nak kekalkan ya keenam-enam ni supaya ianya berada pada ya, julat normal. Disebut julat ni maksudnya range. Antara ni ke ni. Daripada yang minimum ni, maksimum macam ni. Tak boleh kurang, tak boleh lebih. Kalau kurang atau lebih, kita akan dapat penyakit. Maka sebarang penyimpangan ataupun kalau misalnya julat tu tersasar ataupun nilai yang kita perolehi tu tersasar, maka ya tercetuslah dipanggil mekanisme homeostasis. Jadi mekanisme homeostasis ini dia melibatkan satu mekanisme yang disebut sebagai swap balik negatif. Jadi swap balik negatif ni adalah satu mekanisme pembetulan, correctional mechanism, untuk membetulkan supaya ya faktor fizikal atau faktor kimia tadi yang kita sebutkan tadi itu ia berada pada julat normal supaya sel badan kita berfungsi secara optimum. Jadi mekanisme homeostasis mengawal atur keadaan persekitaran dalam supaya berada dalam keadaan malar walaupun persekitaran luar berubah dengan banyak. Ya. Ini untuk memastikan aktiviti sel terus berfungsi pada tahap optimum. Kita tengok rajah 13.1 yang menunjukkan mekanisme homeostasis swap balik negatif dalam mekanisme homeostasis. A yang melibatkan nilai faktor yang melebihi julat normal diturunkan semula kepada julat normal ataupun nilai faktor yang turun di bawah julat normal ditingkatkan semula kepada julat normal. Dia ginilah. Kalau kita ada satu nilai yang optimum, katakan nilai optimum tu ni contohlah ya, tekanan darah. Contohlah, contoh tekanan darah. Tekanan darah normal adalah 120/80 milimeter mercury. Ini adalah nilai yang kita kata normal. Tapi range dia mungkin di antara 115 per 75. Okey. Hingga 125 85. Jadi yang tengah-tengahnya 120/80. Yang terbaiknya 120/80. Tekanan darah kita bila diukur dengan alat ya, alat untuk mengukur tekanan darah tu, kita dapat nilai in between, maknanya okeylah. Tapi kalau katakan kita bila kita ukur sekarang ni canggih ya, guna handphone pun ada, handphone dengan apa tu, smartwatch.
ada setengah ya smartwatch yang boleh mengesan tekanan darah. Mungkin ketepatan dia tu bergantung kepada kualiti ataupun kita punya brand smartwatch yang kita gunakan lah. Kan? Jadi kita boleh ukur, kita tahu. Kalau kita punya tekanan darah tu satu, katakan let's say. Katakanlah contohlah ya, contoh. Ini contoh saja ya. Contohnya 150 per 95. Ya, 150 per 95 milimeter mercury. Ya, milimeter mercury. Jadi maksudnya apa? Maksudnya tekanan darah kita ni melebihi daripada julat normal. Melebihi atau sebaliknya rendah. Ya, katakan 100 per 60 milimeter mercury. Maksudnya tekanan darah kita rendah daripada julat normal. Ini pun tak boleh. Kan kita akan dapatlah simptom-simptom yang berkaitan dengan tekanan darah. Kan selalu orang kata tekanan darah tinggi. Kan. Tadi sakit kepala. Sakit kepala. Berlenyut kepala. Macam nak rebah. Ataupun rebah tu bukan rebah sebenarnya. Rebah tu maksudnya dia nak collapse lah. Ya. Yeah. Ada juga yang tekanan darah rendah. Pengsan pula. Buat aktiviti lasak sikit. Lama sikit. Pengsan. Sebab tak tahan. Ya. Yeah. Oksigen kurang. Bagai-bagai. Sebab apa? Sebab tekanan darah rendah. Tapi kalau kita punya tekanan darah tu normal, steady je lah kita. Ha, tak ada benda lah. Buatlah apa aktiviti pun tak ada masalah. Sebab badan kita berada dalam condition yang optimum. Maka sel, tisu, organ semua dapat berfungsi dalam keadaan optimum. Jadi mekanisme swab balik negatif ni, satu mekanisme yang badan kita ni untuk correct balik, untuk betulkan semula. Ya, dia merupakan tindakan yang luar kawal lah. Ya, bukan yang boleh kita kontrol. Kita bolehlah kontrol dari aspek pemakanan. Ya, kita boleh kontrol aspek apa yang nak kita ambil. Ya, apa yang nak kita makan. Tetapi dari aspek dalam badan kita, sistem tu ianya tidak boleh dikawal. Jadi sistem tu berlaku secara homeostasis. Okay. Sistem organ yang terlibat dalam mengekalkan persediaan dalam optimum. Jadi kita tengok. Di dalam badan kita ni terdapat pelbagai sistem organ ya, yang berfungsi dan berinteraksi antara satu sama lain. Dengan matlamat untuk mengekalkan persekitaran dalam yang optimum seperti yang saya sebutkan beberapa kali tadi ya, nak mesti optimum yang normal, itu maksud dia. Kita tengok contoh suhu badan. Suhu badan dikawal oleh sistem integumen. Integumen ni termasuklah kulit dan juga kelenjar peluh, sistem saraf, sistem peredaran darah, sistem otot dan sistem endokrin itu sendiri. Jadi di situ banyak sistem yang integrated. Ya, to each other, yang saling berintegrasi antara satu sama lain dalam memastikan suhu badan kita ni pada julat normal. Kan? Sekarang ni kan kita sangat familiar dengan suhu badan. Pergilah mana-mana. Nak masuk premis, nak masuk ke mana-mana tempat, kita akan diminta untuk semak, scan, imbas suhu badan kita. Kan? Suhu badan yang macam mana? Yang normal. Iaitu range dia 35.5 sehingga 37.5. Ya? Kita kata, ya ke? Ya.
Jadi kalau kita biasanya lah, biasanya alat pengimbas suhu yang ada, ya, dia hanya beri apa, mengesan suhu yang tinggi. Kalau lebih daripada 37.5, dia akan kata high temperature ataupun abnormal temperature. Kan? Maknanya kita tak boleh masuklah. Kan? Dia panggil high risk. Mungkin kita demam. Ketika kita nak masuk tu kita demam. Kita nak masuk ke kedai makan je kan. Ataupun ke pasar raya. Atau ke mana-mana lah. Tiba-tiba suhu kita bila diimbas 37.6 katakan. Kan? Dia jadi tak. Tak boleh. Kan? Tak boleh. Tak lepas lah. Jadi itu yang saya masukkan. Ataupun terlalu rendah. 35.4. Ya, 35.4 darjah Celsius pun tak lepas. Jadi sistem dalam badan kita ni yang seperti kulit, ya, sistem integumen semua tu, endokrin, sistem saraf, sistem peredaran darah, ya, sistem otot semua ni dia saling berkait untuk memastikan suhu badan kita ni maintain pada julat yang normal. Itu yang pertama. Yang kedua, aras gula dalam darah. Aras gula dalam darah ni dikawal atur oleh kerenja endokrin. Sistem peredaran darah. Dan juga sistem pencernaan. Tekanan separa karbon oksida dikawal atur oleh sistem respirasi, sistem peredaran darah dan juga sistem saraf. Manakala tekanan darah dikawal atur oleh sistem peredaran darah dan juga sistem sistem saraf. Jadi banyak ya sistem yang membantu dalam mengekalkan persekitaran dalam supaya sentiasa normal. Kita akan pergi satu persatu bermula dengan pengawal aturan suhu badan. Macam mana mekanisme suap balik negatif ni take part, ambil bahagian. Ya, ambil bahagian dalam mengekalkan suhu badan kita. Jadi pengekalan suhu badan pada satu julat tetap adalah penting supaya ya, supaya tindak balas metabolisme sel yang dimangkinkan oleh enzim dapat berlaku pada tahap optimum. Ditambah lagi. Dimangkinkan oleh enzim. Kita dah belajar ya. Kata enzim ni. Jadi suhu yang terlalu tinggi akan mengenyah aslikan enzim. Kita dah belajar ya. Salah satu daripada ciri enzim ialah dia akan musnah ataupun ternyah asli sekiranya berada pada suhu yang tinggi. Manakala suhu yang terlalu rendah, kalau terlalu rendah akan melambatkan pula aktiviti metabolisme sel sehingga tidak dapat menampung kemandirian sel. Rendah sangat pun tak boleh, tinggi sangat pun tak boleh. Jadi perubahan dalam suhu badan kita ni sebenarnya, kalau katakanlah kita demam lah, suhu badan kita meningkat. Sepatutnya 37 poin sifar ataupun 36.8. Katakanlah kita demam 37.8 darjah Celsius. Jadi berlaku peningkatan 0.3 darjah Celsius. Ianya akan dikesan oleh satu reseptor yang sensitif di dalam kulit dinamakan sebagai termoreseptor. Dan di dalam hipotalamus juga dapat mengesan perubahan tersebut ya. Okey, darjah menunjukkan pengawal aturan suhu badan oleh efektor berlainan apabila suhu badan meningkat melebihi julat normal. Itu bagi darjah darjah yang bawah ni ya. Kemudian darjah 13.3 menunjukkan pengawal aturan suhu badan oleh efektor berlainan apabila suhu badan menurun di bawah julat normal. Jadi kita tengok yang melebihi dan yang menurun. Yang kurang daripada julat normal. Yang ni yang pertama kita tengok ini ya. Gambar ni ya. Ini suhu badan meningkat melebihi julat normal akan dikesan oleh termoreseptor dalam hipotalamus ya. Dalam kulit juga ada termoreseptor. Ada juga termoreseptor. So ada dua lah reseptor yang mengesan perubahan suhu sama ada meningkat ataupun menurun. Satu di hipotalamus dan satu lagi dalam kulit.
Kita tengok sikit ya. Mungkin yang terakhir lah ya. Pada hari ini. Pengawalan suhu badan oleh efektor melalui cara fizikal. Cara fizikal. Ya. Ini sekiranya berlakunya perubahan suhu. Ya. Perubahan suhu iaitu suhunya meningkat. Katakanlah 37.8 ataupun 38.0 darjah Celsius. Apa yang berlaku antara yang terlibat dari segi fizikalnya, otot erektor akan kurang dirangsang supaya mengendur. Ya, otot erektor ni terdapat di bawah kulit ya. Terdapat dalam kulit ataupun di bawah kulit. Dan bulu roma ni dia akan condong. Dia akan condong ke permukaan kulit. Ya, condong tu bukan saja-saja ya. Condong tu menyebabkan udara ataupun lapisan udara yang nipis terperangkap antara bulu roma. Ya. Bila haba tu ataupun udara yang nipis terperangkap di bulu bulu roma, haba dapat dibebaskan dengan cepat. Haba tu dalam badan ya. Ataupun dalam darah. Haba tu dalam darah. Jadi sekarang badan kita ni panas. Badan kita ni panas, dalam darah tu pun panas. Haba tu berlebihan. So, kita punya bulu roma ni akan condong ke permukaan kulit. Maksudnya dia tidak tegak lah bulu dia tu. Bulu tak tegak ya. Bulu tu akan jadi condong. Dengan kecondongan tersebut, ia dapat lapisan udara yang nipis tu terperangkap. Nipis ya, udara yang nipis. So haba dapat dibebaskan dengan lebih lebih cepat. Kemudian cara fizikal yang kedua dalam darah. Apa apa yang berlaku kepada arterial kita? Ya, arterial di dalam kulit mengembang. Ya. Ini dipanggil sebagai pemwasodilatan. Jadi bila mengembang, maka lebih banyaklah haba dapat disingkirkan ke persekitaran luar secara radiasi. Ya, secara radiasi. Maksud sekarang ni, arterial ni dia akan menghampiri lebih, menghampiri ke epidermis kulit. Ya, bila dalam keadaan haba yang banyak ataupun berlebihan dalam darah. Okey. Salur darah atau arterial pun akan mengembang. Bila mengembang, maka mudahlah haba dibebaskan keluar. Yang ketiga, otot rangka. Otot rangka kurang mengecut. Ya, dan mengendur. Maka badan tidak menggigil. Bila dia mengecut dan mengendur dari segi aktiviti otot dia berkurang, maka badan tidak menggigil. Kelenjar peluh dirangsang untuk mengeluarkan lebih banyak peluh. Haba diserap untuk menyejatkan peluh dan ini menyejukkan kulit. Dia akan cool down. Maksudnya akan menyejukkan kulit kita bila kita banyak menghasilkan peluh. Ya, bila kita haba berlebihan dalam darah, so dia punya kelenjar peluh akan dirangsang untuk membebaskan peluh yang berlebihan tadi. Dengan perpeluhan, ia dapat menyejukkan dan mengurangkan suhu badan. Pengawal aturan suhu badan oleh faktor melalui cara kimia, kelenjar adrenal kurang dirangsang untuk merembes hormon adrenalina. Jadi kadar metabolisme akan berkurang. Bagi kelenjar tiroid tidak dirangsang dan rembesan hormon tiroid sudah dikurangkan, maka kadar metabolisme pun berkurang, tiada haba berlebihan yang dijana. Ya. Itulah keadaan dia ya. Untuk kes di mana suhu badan kita tinggi daripada normal. Jadi bila suhu badan kita normal, jadi dalam sistem badan kita ni ada satu mekanisme untuk membetulkan dia balik supaya kembali normal. Kalau tak dibetulkan, maka kita akan dapatlah penyakit. Ya, dan juga efek yang buruk kepada kesihatan kita ya, dari segi jangka masa panjang. Jadi insya-Allah kita akan sambung perbincangan berkenaan dengan pengawal aturan suhu badan lagi ni dalam muka surat 248, iaitu pengawal aturan suhu badan oleh efektor melalui cara fizikal dan juga kimia sekiranya suhu badan kita menurun daripada julat normal. InsyaAllah kita sambung pada hari
hari besok, eh? Hari besok. Jadi besok ada kelas, eh? Dan hari Jumaat. InsyaAllah kita sambung. Jadi untuk kelas pada hari ini kita berhenti di sinilah. Ya, kita berhenti di sini iaitu hari ini 13 hari bulan 10 2021. Okey, ada soalan? Ada soalan yang tanya? Tak ada. Kalau tak ada soalan, kita ambil kedatangan dulu sekejap ya. Kita stop record dulu. Boleh onkan kamera ya. Hari ini ramai tak ada hari ini ya. Yang beritahu.